Okay, next. Pecahkan kepada dua kumpulan ya. Sini satu, sini satu. Okey. Okey, dah pecah dah. Sini 4. Cukup tak ada 2, 4, 5. 2, 4, 6. Okey, so sini 6, sini 5 ya. Okey. Permainan ni kita namakan dia human tic-tac-toe. Tahu tak main tic-tac-toe? Yang main okey, X grup sebelah sini dengan kiri grup kosong, kosong sini. White kosong. Kosong. Okay, white kosong. Okay. Ini grup ni X, white X. White X eh. Okay. White X. Okay, mau. Tiga satu. Okay X eh. Okay. So sekarang saya nak awak sebut nombor 1 sehingga nombor 6 eh. Okey, seorang okey, perempuan jadi left eh. Okey kan? Kalau jadi left, awak ambil seorang masuk sini. Seorang masuk sini. Ada sini. Okey, saya nak awak sebut 1,
Faham ya? Angkanya kosong. Okey, faham ya? Alright. Bila saya sebut nombor 2. So, nombor 2 pergi ke depan. Ingat ya? Oh, kena fokus. Okey. Awak kena susun pasal dia dapat satu slide lain. Boleh? Tak soalan? Boleh eh? Okey. Alright. Kalau tak ada soalan, sekejap ya. Alright. Okay, ready ya? Okay, so yang ini semua skill awak ada eh. Listening skill, strategy skill. Okay, ini senang benar eh. Okay, gaya tangan awak mana? Right. Tunjuk.